Alhamdulillah, syukur dan terima kasih ya Allah kerana telah memilih kami sebagai sekolah amanah Jamalulail, dan di sini saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Perlis, pihak MAIPS dan juga Yayasan Amir kerana telah memberi peluang kepada kami untuk menjadi salah sebuah sekolah yang dikenali di Negeri Perlis dan juga di negara Malaysia. Dan juga sebagai sekolah amanah, Sekolah Kebangsaan Sebenar Ramai telah mencapai beberapa pencapaian yang sangat memerangsangkan dan membanggakan. Jadi di kesempatan ini, saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua pihak yang telah menjayakan program Sekolah Amanah ini.